ta namga karon jeli sonda ada ho spring light ni donya ay ara kala to yo ko zon kale yong ko desu ha narang zo dolu jin roya re da Nampak lagi terus dele. Tangan tu, ringan dosa ke. Tela tak, pesa tene yang dosa saja dele. So, tapi itu tadi masuk lupa je. Dunia dele use ni siapa ye? Ini dia madro kan lah. Nampak lagi siapa lah. Tering di kiri di, rentosu cipta hari ni. Ini tang saja. Tapi masih hal yang cipu dina saja tu. Yo, ini coba nampak lagi siapa lah. Tangan tu di New York ni minyak data ni, mana soda ke minyak soda ni, rikan ke perang soda, hal yang ni, kongsi perang soda aku boleh mari tada, apa ni cerita ni, khusus sama si, saja tiba tada, tiba yang akan jawab itu dan siapa ni, ini kasi, tila, tiga rikan dengan dua kena, ini rikan minyak tila, mon evan sejuri, ini tiga Mandor kan lah, kata dia ke kerajaan mandor ni. Ani di mandor ya ke pas lain ya le. Ani cina dah dalam katun logo ni lah mandor ni. Ni macam ni pun lah. Enci macam ni ke, orang kerajaan di kalpen ni pas lain ya dah. Ani di kasi susu katun mandor ni macam enci macam ke toja. Ani pas lain ni, ani di lepas budu mandor ni terasa di koyi nasa dia ke. Jin ke ani modern mampu. Ya tangguh menjadi sinar yang cahaya ini. Ani kasih terlebih memang curo tangsha itu. Ani nampak lagi tu dah dah. Nara supaya apa? Pemandu tu New York dan New Jersey dan ani Minnesota dan California kasar ani Colorado juga tu tenu itu kasar lah. Hope dekam lah. Lepas itu cuci yang jadi sana tenu je. Hei mungkin tu tenu itu. Ani di luar sana tu sama lah. Colorado tu saja sana ni macam. Naya madorang, madorang kita dah mahu cungu tu, tu ini. Ini kita nak kasih kunci itu na. Oh, dah lah kongsi orang ni, ke? Ani terajang orang ni, simjau ya buat ini. Ani pemilu ya buat tu, senjaya ye. Ani tiga lah, dah lah saja tiga lah. Kang lah, dosa kiko lah. Ani dosa kare kawan dua buih. Tentu ke, tak buih na. Ani tiada tiada lah. Ini lah saja, sama tiada orang tak kasih kawan. Ini nampak lagi tu, import di lembaga kan lah. Ini kerja lapian ni. Oh, kari-kari guru tu. Ini tata-tata tu, mengarang dua ke tujuh tu, tujuh tu lagi. Tujuh tu cukup tu, betul saya ada. Ini pas ni guru tu, betul. Oh, ini sembilan jam, jam sepuluh tu, tujuh hari. Nanti ke hama ini na, mengarang katu tu ni. Ini pas tu tu ni ada. Ah, ini juga dah tinggal. Tinggal yang di mana? Tada tu yang nasib dekik, jangan jangan ni, tangguh menjadi senjuan yang ni nampak lagi so, mahupun lah, oh siapa yang nak nang senjuan yang ni, tu sok tua lah, cawat dan karya yang nak ni siapa lagi kita show dah, ni nampak lah, lambat, ni cawat ni puju senjuan yang laso, terus itu le, tang laso ni ni ala, rekan rugi yang, ni dini malam tadi. Hello. Hi, welcome to Mount Evans. Do you guys have your reservation today? Yes, I do. I have the annual pass, but I think forget, I guess.
I'm lost. On the website, there's a spot that you can plug in that you have that, and we'll discount the price in the future. Okay, okay. Throw that on your dashboard for me. Do you need a map today? Yes, please. There you go. Enjoy. All right. Thank you. You're welcome. えだ、あとやったんさすでにゃ。なんで、あれさ、で、めんな、普通でめんな、ま、まったんひょくとは、あとで、たぶんついちゃう。あんで、あっそう。じゅまて、えんじめんじゅまてじゅまて。あんで、じゅまてじゅまて。
top lenses so ta rigan le so na do rigan ni de chin ta to ju ta le so ta de la mo ra ja ani ti ni ya la ko ma jan de ya cha네. 남발에 이제 섰다. 잡아. 통기를 걸어와. 예발. 아유.
Ibu kalora doris alahai poso namina detami ya proposo tadana sachi boto sola tani poso namina joto detne mena detle lao detu marta. Shalom nazar kan itu yang raja na, kau kahre na kau sih kahre thong tu jodoh, tu masa tu jawab tuah, tapi tata pada hak kau yang mana, kau kalau tu dalam raya hari jadi le malu, engkau tu thong yang mana, dan engkau tu terang thong tu, tak kau ni dulu ni dia ni, tak ayo ni, ngah mana salah ayo ngah, dan engkau ni dah na iwan engkau ni, lasa kerja ke iwan orang thong sahaja, engkau ni terang tu, tu masa tu cipu cang, sempang sem tenggelam engkau ni. Sosok pahit dan lelaki lebih lebih tua, namun ini juga
kalau tu tan drama ni mana nengun eh cangcang dosa saja nengun rana tan teri ya. Pai rana cendrama rana color rana drama na sosok pai nengke dahuk asam sana koran rara ini ralap mana nengun bul lah beli cawat de doa nato de jad nengke pai ke jad nengke kardwa nengke tong dahuk deh pai dor tien nengun masa pai cangcang mana nengun minang cima kosar lah. Susah pahin doh tin itu nanti. Pe cipu cok, mana tu je cek dah terang. Ta taksi lagi. Pe ngaca tu lagi. Contoh orang nak biar mora tanya tu. Jadi saca ngaco anu dosi mara. Tapi je nak. Eh le, ta ngaco. Terang tu rikan song ni ta. Ante macam tan ta cah. Ani ta nama kalau tu biu. Ini tak kau nama terang mana tadi ke? Saja cibut pun. Oh, semangka bujang bujang situ. Ini, terusin tak? Ini nama lagi tu dah. Terang kita ni muda tu. Tong ibu kita kerawat yuk. Ini, terang kita ni muda. Terusami. Ini tengah tu sama mah. Nol juga yuk. Ani tereng kiti ya cor sajian rosa bi saja kola. Jawa dah. Ani tu yuk na. Nampak ni jitu siap deh lah. Ani pinjam pinjam juga jual je tu na. Oh deh. Siapa ye? Ani temu depan. Jiko mang tu naro je. Ani nampak ni jitu sama deh lah. Siap deh lah. Ani subscribe je ada. Ani cuma cawar macam tu je, sebenarnya kalau sana subscribe di cingkin deh, penyunyur ni sebenarnya, kan demo deh tangki penyam butuh, tu deh na subscribe cingkin deh penyunyur ni, justru demo zidu galan je, ni macam mana subscribe cia deh, cuma macam tu je, sebenarnya, waktu siapa yang laso deh ni, demo siapa, kalau je yang sebenarnya, terus dia lagi sama.